A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita mula dengan umul kitab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nur Izzati dia kelas ni kan, dia tak sihat . Okey, di mana kita semalam kan? Kita masih lagi dalam chapter 5 simple interest. So semalam kita dah habiskan time conversion . Kita dah so that there were different standards of measuring time. So now we go on to applications of simple interest. So aplikasi bagi simple interest. So ada dua dalam kita punya syllabus ni, iaitu promissory notes and juga installment purchase. Okay, so apa itu promissory notes? So promissory notes is a document that records your debt. Adalah dokumen yang dikeluarkan oleh yang berhutang sebagai janji bahawa dia akan membayar hutang dalam tempoh sekian-sekian dengan interest sekian-sekian. So biasa dalam dokumen itu dia akan gunakan simple interest. Mudah saja dia punya calculation . So dia akan ditandatangani oleh orang yang berhutang lah. Sebab orang yang berhutang tu yang berjanji kan. So kalau orang yang memberi hutang dia nak ungkit, ni siapa punya signature ni kan? Siapa yang kata janji nak bayar sekian, ada nama kan? So itulah promissory note lah. So just a quick check . So boleh tengok dalam muka 83 tu, itu contoh yang dia bagi. So bentuk dia lebih kurang begini lah . So ada maklumat-maklumat yang essential yang ada dekat situ. Satu, dia punya nilai hutang itu sendiri, nilai wang yang dipinjam . Nilai wang yang dipinjam ialah face value. Kalau dalam sini istilahnya face value, the amount stated on the note or the amount borrowed. And then pemutang, the payee . Pemutang ialah orang yang orang yang memberi hutang lah. And then yang penghutang ialah the maker of the note, of the promissory notes. So yang mengeluarkan dokumen itu ialah yang berhutang, yang meminjam duit. Kemudian mesti ada tarikh bilakah dokumen itu dikeluarkan. Tarikh kita sign benda tu lah. So tarikh tu ialah juga bermulanya hutang itu, bermulanya dia punya term . So tarikh dia date of the note . And then kena ada sama ada tarikh akhir, apa tarikh yang kita janji untuk bayar hutang, ataupun tempoh, ataupun kedua-duanya sekali. So maturity date tu ialah tarikh . Kalau kita nak guna tarikh, so kita akan bayar hutang ni pada tarikh ini, ataupun tempoh . The term of the note, tempoh kita akan bayar hutang ini dalam masa 3 bulan. So dalam masa 3 bulan tu maknanya kita kena kira lah daripada tarikh dokumen itu, kira 3 bulan. Maturity value ni dia sama ada maturity value ataupun interest rate lah, and either one lah. Kalau maturity value maknanya dia kena letak nilai yang dia kena bayar lah. So dalam masa 3 bulan dia kena bayar berapa, ataupun kita pinjam dengan interest rate banyak ni, nanti dalam masa 3 bulan kita kena bayar jumlah face value tu darab dengan interest rate banyak tu, darab dengan 3 bulan ataupun 3 bulan tu berapa, lebih kurang 1/4 tahun . 0.25 tahun . Bukan lebih kurang, tepat lah . 0.25 tahun. So kita dapat dia punya maturity value tu walaupun tak dinyatakan di situ. Okay, so kalau ikut contoh ni, so based on the promissory notes above, determine A, the maker of the note. So kalau baca dalam contoh yang ditunjuk ni, so who is the maker of the note?
ada dua nama SO. Yang mana satu adalah the maker of the note, yang mengeluarkan notice ini, yang mengeluarkan dokumen ini. Siapa? Khairul ke Azamuddin? Siapa kata Khairul? Siapa kata Azamuddin? Oh, okeylah Azamuddin eh. Yang tantangan lah kan, yang mengeluarkan note kan. Sebab pun dia kata situ 120 days after date I promise to pay by the order, to the order of Khairul Azhan. So Khairul Azhan tu yang mengeluarkan, yang dipinjam kan. So yang meminjam ialah Azamuddin lah. So signed by Azamuddin, okay. So be the payee of the note. So the payee yang mengeluarkan, yang memberi hutang ialah Khairul lah kan. Ada dua nama je dekat situ kan. So see the maturity date of the note. Maturity date. Maturity date. Maturity date lah tarikh yang sepatutnya dia bayar, dia lunaskan hutang itu. Ha. So adakah maturity, kat situ ada tulis 10 Jun eh? 10 Jun 2022. Adakah itu maturity date? Bukan. Itu adalah date of the note kan. Tarikh note itu dibuat kan, ataupun dikeluarkan ataupun disign. So the maturity date of the note sepatutnya ialah 120 hari selepas tarikh itulah. 120 hari selepas 10 Jun. So kena kira lah 10 Jun sampailah 30 Jun. So Jun ada 30 hari kan. So 10 sampai 30 ada 20 hari lah. 20 hari. Kemudian bulan Julai ada 31 hari. Bulan Ogos ada 31 hari. Bulan September ada 30 hari. So kalau kita tengok, okay, 20 tambah 30, 51. 20 tambah 31, 51. Tambah lagi 31, 82. 82 tambah 30, baru 100. Baru 112 kan. Kita nak 120. So kita perlu 8 hari lagi. So maka bulan Oktober kena ada 8 hari dalam bulan Oktober kan. So sampai tarikh 8 Oktober lah. 8 hari dalam bulan Oktober. So maturity date is 8th of October 2022. Okay, D finally, the maturity value of the note. So yang ni kita kena kira lah. So the maturity value S equals to P times 1 plus RT. Again the same formula daripada zaman kita kira discount dulu tu kan. Formula ni sama kan, yeah. So dia punya so S is the maturity value equals to P times 1 plus RT. So P is the face value ataupun nilai yang dia nilai hutang itu, ataupun dia punya principal P, ataupun kalau masa jual beli ada discount tu dia punya list price kan. Dalam dia formula sama, cuma huruf dia tu berubah-ubah sebab dia mewakili benda-benda yang berbeza kan. Tapi dia punya situasi tu exactly the same. So P is the face value which is 6,500. So kat sini tulis 6,500. So bila dia bayar, dia takkan bayar 6,500, dia akan bayar 6,500 plus interest kan. So kena darab dengan 1 plus berapa dia punya interest. So dia punya interest kat sini 6,500 only for the value received with interest at the rate of 10.5% per annum. So 10.5% per annum, so R equal to 0.105 kan. So 0.105 tu 10% lah. And then darab dengan dia punya term. Term itu dia punya period kan. So term dia tadi berapa? 120 hari per dengan standard bankers rule 360 hari per year kan. Satu tahun ada 360, so 120 per 360. So hasil itu kita dapat lah the maturity value kan. So berapa? 6,500 darab 1 tambah 0.105 darab 120 bagi 360. Berapa? RM6,727.50 eh. RM6,727.50. Okay, kita buat contoh yang seterusnya. So the interest on 100-day promissory notes is RM55. If the interest rate is 7% per annum, find the face value of the note.
Okey. Boleh cuba buat dengan cepat. So interest yang dikenakan ialah RM55. Promissory note itu menyatakan bahawa hutang ini dibuat dalam tempoh 100 hari. The interest on a 100 day promissory note is RM55. If the interest rate is 7%, sekiranya kadar faedah ialah 7% per tahun, tentukan nilai hutang asal. Find the face value of the note. Sebut maturity value, tapi sebenarnya ada lah S sama dengan P plus I kan. So ikut kesesuaian lah untuk berdasarkan maklumat yang dia bagi. So dia kata I ni, I ni berapa? RM55. So interest RM55. And then apa lagi dia bagi tahu? T. So T berapa? 100. T unit dia tahun eh? 100 tahun ke? 100 hari. So 100 hari tu berapa tahun? Ber 360. So 1 hari sama dengan 100 per 360 tahun. Kan? Sebab 1 tahun ada 360 hari. So berapa tahun? Jadi saya dibahagi ni lah. Kan? R 0.07. So dia tanya P. Kan? So okey lah, boleh lah. Wakaf MS334B. Terima kasih. Ni MS34.
Okey, dah. Tak boleh lama sangat ni. Tak boleh lebih daripada 5 minit. 3 minit lepas tu dah siap lah. So, B. Ya, kita kena... kita tak buat banyak kali kan? Satu... apa kan, kelas statistik baru buat midterm hari Isnin itu. Dan ada seorang baru repeat semalam ni kan. Dia bukan repeat lah, dia tak dapat datang hari Isnin. Saya rasa kita kena buat banyak latihan lah. Saya risau juga kan. Bila kita buat midterm, bila kita dah tanda tu baru kita tahu. Oh. Kan. Dia itulah apa, kita bukanlah exam oriented tapi exam ni, especially matematik ni, dia memang sesuai lah dengan kaedah exam sebab itu cara untuk kita menguji sejauh mana kita faham sebenarnya. So dia masalahnya matematik memang dia exam. Dia banyak subjek lain mungkin dia a bit lah tak berapa exam oriented sangat kan, tak berapa sesuai ataupun dia half-half lah kan. Tapi matematik memang sesuai untuk exam. Sebab exam tu akan betul-betul dia bagi kita maklumat sejauh mana pelajar tu betul-betul menguasai dan faham bahan yang kita ajar tu. So kadang-kadang bila yalah, sebab kalau kat sekolah kita, mungkin cikgu banyak bagi latihan, banyak tanda kan. Dekat universiti tu kurang sikit lah benda tu kan. So, jadi kita buat gini tapi kita tak pernah test kan. Bila kita buat tiba-tiba buat midterm tu barulah kita tahu. So bila kita tahu tu apa kita nak buat. So caranya ialah di kalangan kita sebenarnya, kita tahu kawan-kawan kita mana yang menguasai. Dia biasanya mesti akan ada punya. Dia takkan semua clueless. Dia takkan macam tu. Dia mesti akan ada seorang, dua, tiga, empat orang yang dia okey. Kalau pun dia tak dapat 100 pun, tapi dia okey, dia faham material. So orang-orang ni lah yang bertanggungjawab lah juga kan untuk buat discussion ni. Orang yang mungkin dia tak faham, dia clueless tu, dia kena tanyalah orang tu. So itu macam caranya. Saya dulu pun macam tu juga. Bila kita student ni, kalau kita duduk sorang-sorang je, tak faham, nak cuba juga kan, fahamkan sendiri, boleh lah kan. Tapi kalau kita dah buat benda tu banyak kali, kita try untuk study sendiri tapi kita tak faham-faham juga, kita boleh rujuk kawan-kawan kita kan? Nak jumpa saya pun boleh juga. Nak jumpa, nak tanya kan, tanyalah WhatsApp, tak ada masalah kan. Cuma kadang-kadang bila kita dengan kawan tu, dia lebih open tau. Dia senang. Kadang-kadang kalau pensyarah yang tunjuk ni kan, dia rasa oh yelah, dia lecturer, dia dah buat benda ni lama, dah 10 tahun gitu kan. So kita macam ada rasa tak apa, dia boleh buat tak apa, kita tak boleh buat tak apa. Tapi kalau kawan kita boleh faham dan boleh buat, kita akan rasa mesti kita nak sama macam tu juga kan. Sebab kita level sama kan. So dia kena macam tu lah. Itu cara untuk kita untuk menguasai bidang ni. Dan juga benda-benda yang sifat matematikal ni, dia kadang-kadang kita bidang masing-masing, saya tahu bidang human resource kan, kadang-kadang nanti bila di alam pekerjaan bukan juga akan guna exactly pun benda ni kan. So kadang-kadang orang dia tanya buat apa belajar tapi kita tak pakai pun. Tapi dia sebenarnya matematik tu dia bukanlah sangat nak kena ingat benda-benda ni kan? Tapi proses berfikir dan menyelesaikan masalah tu. So itu yang perlu di develop lah, dibentuk. Sekurang-kurangnya kita, kalau tengok soalan-soalan ni, dia banyak uji kita punya algebra kan. Macam mana kita, dia bagi tahu dalam nota gitu-gitu. Tapi bila dia tanya soalan, dia pusing-pusing. Kenapa? Dalam situasi sebenar bukannya ada sangat pusing-pusing macam tu. Biasalah situasi sebenar dia akan lebih direct. Kenapa dia buat begitu? Supaya kita faham proses tu, kita faham mana datangnya benda-benda ni semua. Salam. Jadi dalam situasi sebenar, dia biasanya kita akan buat benda yang rutin. Tapi akan ada keadaan tertentu yang memerlukan kita kena fikir sendiri. Dan itu yang akan membezakan kita dengan orang lain lah kan? Dan dalam satu-satu organisasi, kita sentiasa perlu orang macam tu. Kalau semua orang clueless saja, syarikat tu habis lah. Dalam satu syarikat tu, dia mesti ada orang yang macam tu. Dan mesti ada banyak jenis manusia lah kan? Jadi so kadang-kadang mungkin kita tak mampu nak solve semua tu, tapi kawan ni dia banyak idea kan. Tapi kita mungkin lebih cekap untuk so dia gitulah. So masa zaman kita belajar ni, kita kena develop skill itu. So skill problem solving, skill terbuka dengan menyatakan kita punya fikiran, skill untuk kita kerjasama dengan kawan-kawan, kita communicate, kita faham apa, kita tak faham apa.
dan skill untuk menyelesaikan masalah itulah dengan sendiri ataupun secara berkumpulan ni. So itu yang akan menaikkan, kalau untuk matematik dia akan, biasanya dia akan menaikkanlah markah kita punya average markah dalam kelas ni untuk peperiksaan ataupun midterm ataupun yang lain-lain lah. Di kadang-kadang matematik ni kita boleh tertipu sebab dalam kelas macam boleh buat kan. Yalah, sebab kenapa boleh buat? Sebab bila lama sangat saya terus buat lah kan. Saya bukannya tak sabar kan, tunggu kan, saya tunjuk kan. So kita pun, oh betul lah kita pun buat. Tapi pernah tak kita letakkan diri kita dalam keadaan memang tak ada siapa yang boleh buatkan untuk kita, kita juga yang kena buat. So itu yang betul-betul akan, dia akan mendedahkan pada diri kita sendiri sebenarnya kita faham atau tidak benda ni. Dan kalau kita tak faham, kita kena identify apa exactly yang kita tak faham. Okay. So ini tak boleh lama lah. So P equals to apa? Bukan P, I kan? I sama dengan P kan? Sama ada you all hafal formula ni, dalam exam akan ada formula ni. Tapi pada masa yang sama sebenarnya dia masuk akal, dia make sense. Interest kan? Interest ialah nilai yang kita pinjam tu darab dengan interest rate, darab dengan tempoh, betul lah. Betul kan? So ni berapa peratus interest? 7%. 7% daripada nilai kita pinjam lah. So interest ni dia per year kan? Per tahun. So kalau 2 tahun, darab lah 2. 3 tahun, darab 3. Kalau setengah tahun, darab 0.5. Kalau 100 hari, darab lah 100/360 tahun kan? So nampak lah. So itu interest dia. Maturity value, interest ni tambah dengan yang kita pinjam tu. So dia masuk akal lah kan. So pilih kita ni formula dia. So kita nak tahu P. Kita nak tahu P. So P ni kita kena ni lah. So P sama dengan I per RT. Simple lah. So ni algebra. Kalau kita rasa kita tak selesa dengan algebra ni, kena kuasai semula eh. Sebab kita mungkin tak akan, walaupun saya dah ulang benda ni beberapa kali, tempat untuk kita ajar ni bukan kat sini. Sepatutnya benda ni dah dikuasai lebih awal. Tapi sekiranya kita memerlukan pengulangan ni dan kuasai balik benda ni. Sebab ni asas. Ini kita akan jumpa benda ni dalam semua masalah yang ada matematik. Bukan subjek ini aja. Kalau kita tukar bidang pun, dalam bidang tu ada matematik sikit, kita akan jumpa lagi benda ni. Dia benda asas. Okay, so P equals to I per RT. So kita boleh masukkan lah nilai. So I kita tahu 55 per R 0.07 dan darab dengan T. T 100 per 360. Berapa? 28.57. Betul kan? Okay, so dia pinjam 28.57. Okay, soalan seterusnya. So a promissory note dated 16 February 2022 reads 3 months from date. I promise to pay RM2,500 with interest at 9% per annum. Find the maturity date of the note. Okay, kat sini dia tulis lah, dia buatkan untuk kita maturity date ni. Maturity date dia cincai aje lah, 3 bulan selepas 16 Februari sama dengan 16 Mei. So, lagipun Februari tahun 2022 ada 28 hari je. Okay, 28 hari tambah 30 tambah dengan 16 kan. Okay, so and then B, the amount of interest charged. So I sama dengan PRT, so samalah. So P okay, so P ialah 2500 kan. So saya berjanji untuk membayar semula 2500 plus interest kan, dengan interest 9% per annum. So P ialah 2500, R interest rate 0.09,
So T sama dengan, so 3 bulan 90 hari lah. 30 kali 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 3 90 per 360. So dapat I. So maturity value S sama dengan P times 1 plus RT. Ataupun maturity value tu kita dah kira I, kita tambah je lah 2500 tambah dengan I. So dapatlah maturity value. So tak perlulah pakai formula tu lagi dah. S sama dengan P dalam kurungan 1 tambah RT. Sekali P 2500, okay. R 0.09, T 30 per 360. Okay, dia tanya I. I sama dengan P RT. So 2500 darab 0.09 darab 30 per 360. Ini sama berapa? Dapat 30. Okay, nak kira dengan lebih tepat lah. Okay, 16 Februari 16 hingga 28. Jawapan ni. Okay. Kita kira ni. 12. Dia ada beza sikit je. So 16, 28, so ni 12 hari. Kemudian Februari, Mac 1 hingga 31 kan. 1 Mac. So ni 31 hari. Lepas tu sampai 16 kan. Sampai 16, okay, April. 1 hingga 30 April. 30. So ni berapa? 3, 6, 7, 73 kan? 73 kita nak, okey lah, kita nak sampai 16 kan? 1 sampai 16 Mei. So 16. So ni berapa? 3, 6, 7, 8. So ni 89 lah. So 89 dia dekat lah dengan, eh sorry, 30 sorry. Okay. Okay. Okay, bagus. Terima kasih. Dia ni lah benda ni, dia sebenarnya ni kadang-kadang dia buat special convention lah kan. Sebabnya bila dia kata 3 bulan, kalau lah dia tak buat yang A tu, dia kata 16 Mei, saya akan pakai terus lah 90 sebenarnya. Dia kata 3 bulan aja kan. So 90 lah. Tapi dah diletak 3 bulan tu, dia cincai dia letak 16 Mei. Kan kita kira lah pula betul-betul kan. Kita akan dapat 89. So 89 dekat je lah. Kalau kita kena 90, dia senang lah nak kira. 89 dan 90. Okay, so berapa? 56.25. Okay, 6.25. So akhirnya dia tanya maturity value. Maturity value sama dengan 2,556.25. Ini tambah ni kan? Ni nilai dia hutang, ni interest. So hutang tambah interest lah, itulah maturity value. Kalau kita tak mau kira interest, kita nak terus kira maturity value lah. Dan kita pakailah yang P dalam kurungan 1 plus RT tu. Okay, now kita dah ada interest, kita dah tahu dah nilai interest, tambah je lah. And S equal to P plus I.
Okay, soalan yang terakhir, contoh yang terakhir, the maturity value of a 90-day promissory note is 850. If the interest rate is 6% per annum, determine the face value. Okay. So maturity value saya dibagi S sama dengan 850. Okay. Kemudian rate. Rate ialah 600. Rate equal to 0.06. 90 day promissory note. So, T sama dengan gain 90 per 360. Find the T, ya. Find P. Okay, so kita ada apa tadi? So ni. So S. S sama dengan P 1 plus RT, ya. So we have this. Boleh tak kita dapatkan P? So, bolehlah. P equal to S per 1 plus RT. So, P equal to S per 1 plus RT. So, S kita tahu, R kita tahu, T pun kita tahu. Kita boleh kira. 850 per 1 tambah 0.06 darab 90 per 360. Sama kan? Dapat 37.44. Okay, so make sense lah. Dia pinjam RM837.44. Dia kena bayar RM850. Dia tak mungkin 862. Mana boleh dia pinjam 860 tapi dia bayar 850 kan? Kalau mungkin kena dia kalau calculator, kalau saya akan sentiasa letak kurungan supaya okeylah, kalau supaya jangan dia pergi buat satu persatu, 1 tambah 0.06, lepas tu baru dia darab dengan ni kan. So kadang-kadang setengah calculator dia macam tu. So kalau saya nak tulis ni dalam calculator, saya akan buat 850 bahagi kurungan 1 tambah kurungan 0.06 darab 90 bahagi 360 untuk kurungan untuk kurungan. Tak, ego tekan kan dah apa? Aku tak tekan. Ini macam mana? Tak, ini macam mana?
Okay? Kata? Okay, so ada exercise 5.2 tapi saya rasa saya nak skip eh. So ini buat sendiri. Saya nak pergi tajuk yang seterusnya. Saya nak habiskan terus simple interest ni. So nanti buat sendiri exercise tu, kalau ada soalan boleh tanyalah. So let's move on installment purchase. So installment purchase. So apa itu installment purchase? Kita beli barang, kita bayar ansuran. Itulah basically eh. So kalau kita beli barang, kita bayar ansuran. Kalau kita beli dengan kawan kita ataupun beli dengan adik-beradik kita, dengan ahli keluarga kita, biasa dia sebab dia nak bantu kita, bayarlah ansuran kan. Dia bagi je, dia bahagikan aja harga RM2,000 nak bayar 4 kali. So RM500, setiap bulan bayar RM500. Dia kan cincai gitu je kan. Tapi kalau kita buat benda tu dengan kedai yang ambil ansuran ni ataupun bank, dia tak adalah bagi gitu je, dia akan ada interest kan? Dia akan kenakan charge extra. So bila kita bayar cash, kalau kita beli terus list price lah, kita akan bayar harga seperti mana yang tertera di situ. Tapi kalau kita bayar ansuran, dia akan kata, oh tawaran hebat, bayar RM259 setiap bulan untuk berapa bulan. Kita kira, bila kita darabkan dengan berapa bulan tu, harganya mungkin double ataupun 1.5 kali ganda kan. Itulah dia punya interest kan? So, dan juga dalam kontrak yang macam ni biasanya ada down payment. Down payment tu tujuannya menyatakan komitmen lah, kita akan beli benda tu. Kita bayar something, kita dapatlah barang tu kan. So ada komitmen. So bila kita bagi down payment, interest itu akan dikenakan kepada baki yang belum dibayar. So lagi banyak kita keluarkan down payment, lagi sikitlah interest tu. Ya, sebab baki dia sikit kan. Tapi bergantung pada kita punya kemampuan kan. So kita bagi down payment, so harga asal itu, cash price itu ataupun list price itu, tolak down payment, dapat dia punya baki, balance. Yang balance itu akan jadi dia punya principal, dia punya P tu. Yang balance tu akan dikenakan interest rate darab dengan period ataupun term. Okay, so itu konsep dia. Of course lah, dekat sini ada CP, cash price, DP, down payment, B, balance. R tu regular periodic payment. N number of payments, I interest amount, R interest rate, IP installment price. So semua tu asalkan kita tahu benda tu apa kan. Saya tak nak tekankan sangat hafal benda ni, sebab kadang-kadang kita baca benda lain, dia guna perkataan lain. Tapi bila kita baca, kita tahulah benda tu apa kan. So ini adalah harga selepas interest, whatever lah dia nak panggil benda tu kan. Tapi dekat sini standard dia inilah. Dan dia akan gunakan simbol ni, CP, DP, V, R, N ni semua lah, untuk memudahkan kita nak komunikasi sekarang kan. Okay, so kita pergi terus contoh. So example 5.3A. Okay, so baca dia punya situasi tu. So Shamsul bought a home theater system listed at RM2,800 cash. Tu dia punya list price. Listed at RM2,800. So list price dia lah RM2,800, ataupun cash price dia RM2,800 kan. So kalau ikut kita punya tadi tu, so cash price eh, atau list price sama dengan RM2,800. Okay, tu dia beritahu harga home theater ni RM2,800. So he decided to make an installment purchase. So dia nak bayar secara ansuran and pay RM300 as a down payment. So dia nak beli secara ansuran dan dia bayar RM300. So down payment RM300. Okay. And the balance needs to be settled by making equal monthly payments. So bakinya, selebihnya, seberapa selebihnya yang dia belum bayar tu. So balance sama dengan RM2,800, tolaklah RM300. So sama dengan RM2,500. So dia belum bayar lagi RM2,500. So RM2,500 ni akan dibayar secara ansuran by making equal monthly payments, ansuran bulanan dengan amount yang sama setiap bulan, equal monthly payments for 3 years, selama 3 tahun at 11.5% interest ataupun at 11.5% flat rate. Bila dia sebut flat rate tu, is basically simple interest.
So 11.5% tu akan dikenakan pada 2500 ni sahaja. So ini simple interest lah selama 3 tahun. Okay, now calculate the interest charge. So dia suruh cari, dia suruh kita kira interest, yeah. So interest kalau ikut yang sebelum ni PRT kan, yeah. So PRT, yeah. So apa R tadi dah bagi kan, R sama dengan 11.5, so 0.115, yeah. So R T, so T sama berapa? R Oh, saya salah baca mana? Oh, saya baca kat sebelah tu kan? Okay, sorry eh. Okay. Apa start baca? Lepas tu saya tukar soalan eh. Okay. Saya kena tutup macam ni. Tutup macam ni lah. Tutup lah. Okay, saya baca balik semula. Saya confused. Okay, listed. Okay, saya baca balik. Samsung bought a home theater system listed at 2,800. He decided to make an installment purchase and paid 300% as a down payment. Okay, betul. So the balance, betul lah, 2,500. The balance amount will be charged at 6.5%. It's 6.5%, so 0.065%. Simple interest per annum and must be paid in 10 equal monthly payments. Ansuran bulanan, amount yang sama setiap bulan selama 10 bulan. Okay, so kita tahu dia punya tempoh 10 bulan. So T dia berapa? 10. Apa saja? 10 per 12. Bulan, ya? Yeah. Sebab ini unit dia tahun, T ni unit dia tahun. So jadi kalau 10 bulan per dengan setahun lah, setahun ni lah 12 bulan. So 10 per 12. So I equals to PRT, so R ada, T ada, P dia apa? P dia lah B lah, kan? Balance ni lah, itulah B. So dalam dalam case ni, formula dia jadi BRT lah, kan? So, tapi itulah, ini bukan formula lain, formula yang sama. Cuma dalam case ini dia kira tahu is a balance, sebab yang dikenakan interest hanya balance saja, bukan harga asal ni, sebab dia dah bayar down payment RM300 kan. So PRT so 2500 darab dengan 0.065 darab dengan 10/12, yes, sama dengan 135.42. Betul eh? Right. Okay, so interest dia banyak ni. Okay, now dia tanya the installment price. Installment price tu ialah harga, so harga sebenar yang dia kena bayar. So ni harga asal, tapi sebab dia dah decide nak bayar ansuran, so harga sebenar yang dia kena bayar sebenarnya berapa? Installment price sama dengan 2,800 tambah 135.42. Okay. So sebenarnya harga yang dia bayar untuk home theater tu ialah bukan 2,800. Tulis je 2,800. Tapi dia kena bayar RM2,935.40. So effectively dia akan hilang duit banyak ni. Yelah, selepas 10 bulan lah. Tapi dia akan hilang duit banyak ni untuk membeli home theater tu. C, the monthly payment. Bayaran bulanan ni berapa? So bayaran bulanan dia, monthly payment regular lah, RR kan. So berapa? Ini berapa? 2,935.42 bahagi berapa? Bagi 10. Betul? Setuju? Setuju eh? 2,935.42 bagi 10. Tak. Ada setuju ada tak kan? Kenapa? Tak setuju. Sebab monthly payment tu sepatutnya tak termasuk ni. Down payment, down payment ni tak masuk monthly payment ni, dia dah bayar dah. So monthly payment ialah balance ni tambah interest
bahagi 10. So 2500 tambah 135.42 bagi 10. 2517. Okay, 2635.42 ringgit bagi 10 sama dengan 263 ringgit dan 54 sen. So setiap bulan dia kena bayar 263 ringgit 54 sen selama 10 bulan dan settle lah dia punya bayaran. 2935.54 tu ni lah you ambil ni, you bagi bagi 10 ni. Kenapa tak, kenapa kita tak ambil yang ni? Sebab ini termasuk down payment. Ini adalah harga akhir yang dibayar. Termasuklah down payment RM300. Sedangkan down payment ni dia dah bayar, dia tak, dia tak perlu bayar lagi. Okay, next. Next. Buat lagi. Kau apa dah? Masa lagi eh. Nak rehat? Nak rehat? Okay, rehat lah. Berapa minit? 5 minit eh? 5 minit. 5 minit ke 10 minit? Okay lah. Go on.
Okay, dah boleh kita mula. Kita sambung. Okay, dah pukul 12. Okay, example B. Ella wants to buy a piano that has a cash price of 10,000. If the piano is purchased by installment, 10% down payment is required. And the balance needs to be settled by making equal monthly payments for 3 years at 11.5% interest or 11.5% flat rate. So calculate the interest charged, the monthly payment and the total amount paid. Okay. So dia nak beli piano, harganya RM10,000. Kalau dia nak beli secara ansuran, dia kena bagi down payment 10%. Bakinya, selebihnya dia kena bayar bulanan amount yang sama setiap bulan untuk tempoh 3 tahun pada kadar 11.5% interest, simple interest, flat rate. So berapakah interest yang dikenakan, berapakah bayaran bulanan yang perlu dibayar, berapakah harga akhir, harga sebenar yang perlu dibayar oleh orang ni untuk membeli piano. Okay, so silakan. Thank you.
price $2,000. Down payment 10%. 0.1 times $2,000 lah. $1,000 kan? Simple je. RM1 down payment. Okay, the interest charge. So balance berapa? $9,000 lah. $9,000 tolak down payment sama dengan $9,000. Soalan dia, interest charge I sama dengan BRT sama dengan balance $9,000 yang dia tak bayar lagi ni darab dengan interest. So R berapa tadi? 11.5. 11.0.115. T, tempoh? 3. Dah cukup. 9,000 darab 0.115 darab 3. Ini sama dengan darab 3,105. RM5. Dah, tu je. Betul eh, semua dapat 3,105. Ah, banyak kan tu kan, 3,000 kan. Okay, selesai. Selesai I monthly payment. Berapa dia punya monthly payment? Berapa dia punya monthly payment? Monthly payment ialah berapa dia hutang ni tambah interest bahagi dengan 9,000 tambah 3,105 bahagi 3. Bagi 3. Tak. 3 tahun lah, so bagi 3. Tak. Bagi 90. 300. Banyak je apa kan. Jauh-jauh pula tu 3, 90, 36, 360 tadi. Berapa? 36 eh. Sebab bulanan. So ada berapa bulan dalam 3 tahun? Ada 36 bulan eh. So dia nak bayar bulanan. Berapa? 336. 1.25. Betul? So ni monthly payment. Now, total amount paid. Total amount paid ni dia punya apa? Apa dia panggil tu? Apa istilahnya? Installment price. Apa? Installment price lah. Installment price. Total amount paid. TAP. Saya lagi senang dengan keadaan ni. Total amount paid kan, jelas kan? Jumlah, jumlah yang dibayar berapa? Installment price ni macam saya duduk bayangkan kalau saya tak baca. Saya ingatkan installment price ni ialah ni. Monthly payment. Ni lah. $10,000 tambah $3,100. Settle. Okay, next eh, kita buat cepat. Next. So an LCD television set, price RM2,500, was purchased by making 5% down payment followed by 24 weekly payment. Dengan bayaran mingguan pula. If the interest charge was 8% of on the original balance, calculate the total. Okay, biasalah. So okay, so cash CS CP
cash price, eh? Cash price $2,500. Okay, down payment 5%. 0.05 times $125. Berapa tu? Ya. $125. Okay, tu dia punya down payment. Okay, interest, interest lah 8%, eh? 0.08. Term 24 weeks. So 24 weekly payment. So 24 minggu. So kita tengok dalam conversion time tu dia tak ada standard untuk minggu kan. So kita pakai hari lah. So kita pakai hari. So 24 minggu ada berapa hari? 24 kali 7. 24 kali 7, 7 kali 24 per 360. Berapa? 4.7? 5.7. Ni apa? Ini 6 kali 4. Ini 6 kali 6. 2 kali 2, 2 kali 3. 2 per 30. 14 per 30. 0.15. Total interest charge. So dia nak, so kita dah tahu ni, kita nak tahu balance lah. Balance $2,500 tolak $125 sama dengan $2,375. Okay, total interest charge ini sama dengan DRT sama dengan 2375 darab dengan R 0.08 darab dengan 7/15. 88.67 eh. 88.67. Installment price. Installment price ni ialah total amount paid, eh. Installment price. Installment price sama dengan harga asal $2,500 tambah dengan interest 88.67 dengan 2588.67. Lagi dia nak weekly payment, bayaran mingguan, R lah weekly payment sama dengan balance ni, balance ni tambah dengan interest. So 2375 tambah 88.67 bagi bagi berapa? 24. Bagi 24. Apa ni? Berapa? 1.02.65. Betul eh? Semua? Check. Alright. Selesai. Setiap minggu bayar RM102.65. Okay, next. Buat terus. 5.3D.
A refrigerator was bought through an installment plan by paying RM500 as a down payment, followed by equal monthly payments for 2 years. The total interest charge was RM200 at 4% on the amount borrowed. Find the cash price of the refrigerator. Okay, so ni dia bagi ni lah juga eh. Dia macam bagi panduan sikit kan. Dia letak situ. RM500. Okay. So dia nak beli peti sejuk secara ansuran. Dia kata apa? RM500 down payment. So RM500 ni down payment. Ni down payment RM500. Two years. So T sama kan? 2 years. Dua lah. T sama dua eh. Total interest charge was RM200. Ni lah. Ni RM200. Rate 4%. 0.04. Find the cash price. So dia tanya ni. Cuba buat. Okay. Dah. So kita nak dapat ni cash price. Kita ada down payment. So cash price ni mestilah balance tambah down payment ni kan. Itulah cash price. Balance pula kita tak tahu. Boleh tak kita dapatkan balance? Boleh, sebab macam mana kita tahu interest ni kan. So interest
sama dengan B R T. So R dan T dah tahu. So sama dengan B siapa yang kita inilah macam biasa kan. So I sama dengan B R T. So B B sama dengan I per R T. I sama dengan 200 per 0.04 darab 2. So, berapa ni? 100 bagi 4 darab 100. 2,500 So balance sama dengan 2,500. So 2,500 tambah dengan down payment sama dengan 3,000. So the price, cash price ni 3,000 ringgit. Ya, benda tadi peti sejuk kan? Peti sejuk. So cash price 3,000 ringgit. Ha, tu lah, tu je. So, okay, last but not least, example E. Firdaus bought an electric appliance through an installment plan in which he paid 200 down payment, 200 ringgit down payment. He had to make 12 monthly payments of 150 each to settle the unpaid balance. If the dealer charged him an interest of 5% per annum on the flat rate, determine the cash price. Sama lah. Monthly payments. R sama dengan 5%. R sama dengan 0.05. D sama dengan 12. D sama dengan 12. T sama dengan berapa? 12. 12 tahun. 12 bulan. 12 bulan. Yalah, tapi so T sama berapa? 1. T kan dalam nilai tahun. So T sama berapa? 1 lah. Kalau nak juga 12, nak juga 12, 12 bulan kan? 12 bulan per 12. Kan? 1. 1 lah. Okay. So monthly payment is ni. So R dia, R sama dengan 150. R ialah monthly payment. R ni regular payment eh. So dalam kes ni monthly payment. Monthly payment of 150 each to settle the unpaid balance. So yang kita tak tahu ini, tak tahu ni, tak tahu ni. So nak tahu cash price, kena tahu balance. Nak tahu balance, macam mana? Boleh tak kita, okay. First kita, berapa nilai yang dia bayar selepas tahun ni? RM150 darab berapa? Darab 12 kan? Kan? Bayaran ansuran dia RM150 sebulan dan dia bayar 12 kali kan? Sebab ada 12 bulan kan?
So total dia bayar berapa? 150 kali 10 1500 tambah 300 so 1800. 1800 kan. So 1800 ni ialah balance plus interest. Kan? Kan? Tak nampak. So sebelum ni kita ada cash price, ni harga. Ni down payment. So tolak down payment dapat balance. Ni kena bayar. Tapi balance ni nak bayar dalam tempoh setahun kenalah interest. So balance plus interest ni itu total yang kita kena bayar bakinya, tapi kita bagikan dengan 12. Dapatlah 150 ni. So 150 ni darab 12 dapatlah yang kita bayar ni. Kan? Harga asal. Tolak down payment. Baki yang belum dibayar. Nak bayar ansuran kena interest. So baki yang belum dibayar tu tambah interest, itulah yang dia kena bayar. Tapi dia bayar ansuran. So jumlah ni bahagi dengan berapa bulan dia nak kena bayar, berapa kali dia nak kena bayar lah. Itu yang dapat 150. So kalau 150 ni darab balik, dapatlah ni B tambah I ni. Ataupun kalau nak guna formula kan, ada satu formula kan, so R kan sama dengan B tambah I per N kan. So R N sama dengan B tambah I. So R ni kata 50 dengan sebulan, N ni berapa bulan dia bayar? 12. Sama dengan B tambah I. So ini sama dengan B tambah I. Sekarang ni kita boleh tak dapatkan I? I sama dengan B R T kan? I sama dengan B R T. So R kita tahu, T kita tahu. Tapi ialah so B tambah I, so I sama B R T. So ini sama dengan B tambah B R T. Dengan B dengan 1 tambah RT. Okay. So B sama dengan 1800 per 1 tambah RT. Okay. So B darab 1 tambah RT sama 1800. So B sahaja sama dengan 1800 per 1 tambah RT. Right. R kita tahu, T pun kita tahu. 1800 per 1 tambah ya, R berapa? 0.05. T 1. Habislah. Selesai. So 1800 bagi dengan 1.05. Berapa? 1714.29. 1714.29. So balance ni tambah dengan down payment dapatlah harga asal. Harga asal 1914.29.
pasal tolak down payment dapat balance. Balance ni dia kena bayar ansuran. Tapi kalau nak bayar ansuran, kena interest. Interest daraplah benda ni. Tambahlah benda ni. So mana dapat ni? BRT lah. Balance ni nilai yang dikenakan interest itu darab dengan interest rate, darab dengan tempoh. So dapatlah I. So B tambah I tu, itu dia punya nilai yang dia kena bayar. B tambah I ialah nilai yang dia kena bayar, tapi dia bayar secara ansuran 12 bulan. So nilai ni, B tambah I ni bagi 12 ialah bayaran bulanan ni, iaitu RM150. Okay, ada soalan tentang ni. So selebihnya adalah latihan. So ada exercise 5.3, ada 8 soalan kat situ, and then pass your questions, and then kita boleh masuk chapter 6, compound interest. So insyaAllah minggu depan kita akan masuk compound interest lah. So latihan ni saya minta buat sendiri. Kalau ada isu, ada masalah, boleh tanyalah, tanya dalam group. So kita tinggal 2 chapter je. Ni dah minggu ke-9. So kita ada 5 minggu lagi, kita ada 2 chapter je. Compound interest dengan annuity ni dia berkaitan. So dia sekali, kita boleh buat sekali lah. So kita ada 5 minggu untuk cover compound interest dan annuity. Okay, so insyaAllah kita jumpa lagi minggu depan. Sebelum saya terlupa, minggu depan, minggu ke-10, minggu ke-11, saya tak ada seminggu. So saya akan saya akan buat rakaman. So buat rakaman, so buat dan dengar, bila saya buat rakaman tu, bila saya sharekan rakaman tu, nanti ialah saya akan just buat aja. Saya akan just buat satu-satu lah contoh dengan dengan latihan yang saya pilih lah. Bila buat tu, sebab bila kita dalam kelas kan, saya boleh pause kan, saya boleh masa untuk buat tu kan. So bila dalam rakaman, takkanlah saya nak tunggu kan. Saya akan teruskan aja. So pandai-pandailah pause sendiri kan. So bila kita dah buat soalan tu, kita minta cuba pause dulu rakaman tu, buat dulu, and then baru play. So cara dia lah. So rakaman untuk kuliah 2 jam, dia mungkin tak 2 jam, dia mungkin 40 minit je ataupun setengah jam aja. Tapi kita kena pause dan buat dulu lah. Okay. Bukan, lagi satu. Okay, kita tangguh dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.